Hai, Assalamualaikum. Hari ni saya nak buat sup ayam. Masukkan minyak ke dalam periuk. Dan ini bahan-bahan untuk kita tumbuk ya. Bawang merah, bawang putih dan halia. Sebelum tumbuk, saya akan hiris dulu secara kasar. Tujuannya untuk memudahkan kita menumbuk nanti. Semua bawang dan halia tadi kita akan tumbuk juga secara kasar, tak perlu terlalu halus ya, dan tumiskan dalam minyak yang panas sehingga harum. Saya gunakan setengah paket perencah sup daripada Adabi. Campurkan bersama dengan lebih kurang setengah cawan air dan kacau hingga sebati. Masukkan ke dalam tumisan dan kacau, biarkan harum. Kemudian masukkan ayam. Ini saya gunakan lebih kurang setengah ekor ayam. Kacau sebati dan biarkan ayam kecut sedikit. Masukkan sup bunjut daripada Adabi, satu pack, dan kacau rata. Seterusnya, masukkan air anggaran 6 cawan. Saya terus masukkan lobak merah sebab lobak merah ni dia lambat nak empuk ya. Kacau rata dan kita akan masak sehingga mendidih sedikit. Bila nampak kuah mulai mendidih, masukkan ubi kentang. Kita akan masak sehingga ayam masak dengan sempurna dan ubi kentang separuh empuk. Masukkan garam, ni saya gunakan garam kasar ya. Kalau nak gunakan garam halus pun boleh. Dan juga sedikit gula. Kalau tak nak letak gula, boleh letak serbuk perasa. Bukan untuk manis, tapi untuk seimbangkan rasa. Ini optional ya, kalau tak suka tak perlu letak. Biarkan mendidih sekejap lagi. Dan untuk tahu sama ada ubi kentang dah empuk atau belum, tusukkan dengan garfu. Waktu ni anda boleh rasa ya, kalau tak cukup masin boleh tambah garam. Seterusnya, ambil daun sup dan daun bawang, potong anggaran 1 inci. Taburkan hirisan daun sup dan daun bawang tadi ke dalam kuah sup kita. Boleh matikan api. Sedap dimakan dengan nasi ataupun nak makan dengan bihun atau mi pun boleh. Selamat mencuba semua. Siap!